Pengarah Urusan Maiden Mohamed Holdings Berhad, Dato' Amir Ali Maiden sifatkan Allahyarham Dato' Sri Saluddin Ayub seorang menteri amat pentingkan isu dan permasalahan rakyat. Tiada kompromi isu kartel dan monopoli. Itu mesej tegas yang diingati Ketua Pegawai Eksekutif Seranjaya Persaingan Malaysia, Iskandar Ismail. Allahyarham Dato' Sri Saluddin Ayub antara sosok penting yang berperanan kepada penubuhan Parti Amanah Negara Amanah yang bermula di Johor, kata Pengerusi Amanah Johor Aminul Huda Hassan. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan esrawani.com.